Okey, assalamualaikum dan selamat tengah hari di mana sahabat-sahabat sekarang ni tengah menonton channel Siki Yusof. Di mana Siki Yusof channel ni memang buat untuk uji kaji, di mana kita mengenal pasti, membuka pasang, menguji satu komponen, mencari punca-punca masalah kereta dan sebagainya. Tapi memang 100% majoriti memang mengenai kereta sahaja. Okey. So sebelum tu, kepada sahabat-sahabat yang dah subscribe, terima kasih Siki ucapkan. Yang belum subscribe, minta tolong subscribe supaya ilmu yang Siki sampaikan ni sampai kepada sahabat-sahabat lain, di mana korang tak terlepas daripada video yang Siki sampaikan. Okey, terima kasih. Okey, sebelum tu Siki nak tunjuk sikit. Sebelum ni Siki pernah potong oil filter, di mana oil filter yang Siki potong tu kita tengok dalam keadaan macam mana. So kat sini ada satu contoh untuk petrol filter untuk kereta, tak kiralah Wajah ke, Persona ke, Saga BLM, FLX, semua sama je. Ni adalah contoh petrol filter di mana Siki akan potong. Untuk video ni Siki akan potong dan Siki nak tengok apa komponen dalam dan macam mana dia boleh rosak ataupun dah kotor. Okey, sebelum Siki nak potong komponen ni, Siki memang dah standby, Siki dah kering kan. So memang dah tak ada petrol dah dalam tu. So Siki memang standby satu, di mana untuk mencegah daripada andai kata terkeluar api ke apa, Siki sediakan satu di mana kita dapat tahu sama ada tiba-tiba terjadi apa-apa yang tak diduga, kita dapat cegah dulu. Jangan sampai dah keluar apa-apa, terbakar ke apa, kita tak ada orang kata alat bau menggelabah nak cari bagai semua. Betul. Okey, so kat sini Siki akan standby benda ni lah, di mana benda ni akan penyelamat untuk Siki. So depan Siki memang ada satu contoh petrol filter. Petrol filter, kalau sahabat-sahabat nak tahu, dia adalah penapis untuk minyak petrol. Dia mencegah daripada minyak kotor masuk ke injektor dan menyebabkan injektor jadi mudah sumbat ataupun kereta jadi lose power, kurang pick up dan susah nak hidup dan sebagainya. Daripada dia juga boleh menyebabkan fuel pump cepat rosak. Okey. So kat sini Siki nak tunjuk dulu di mana petrol filter yang sahabat-sahabat tengok ni. Okey, ni adalah petrol filter. Okey, penapis minyak petrol sahaja. So kalau Siki tengok daripada bentuk ni, daripada original ni sebenarnya. Macam original lagi. So Siki nak potong lah, di mana kita boleh tengok lah. Alright. So kat sini Siki ada grinder. Okey, so Siki dah ada grinder. So Siki dah standby semua, Siki nak potong. Oh, kejam. Kerja punya potong je kan. Alright, so kat sini Siki try. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tu Siki nak sarung hand glove, sarung tangan, supaya Siki nak mencegah daripada perkara-perkara yang tidak diingini keselamatan. Contohnya macam mata Siki pun Siki tutup juga ni. Alright, so kita pakai hand glove supaya kita dapat cegah daripada perkara yang tak bagus. Alright. So kat sini andai kata bermanfaat, minta tolong share. Yang belum subscribe, minta tolong subscribe . Siki dah berjaya potongkan petrol filter ataupun fuel filter . So kita keluarkan. Okey, yang pertama kita tengok . Kita tengok hasil daripada Siki potong. Memang dah tak ada petrol . 100% memang tak ada petrol. So kat sini Siki boleh tanggal sarung tangan. So sahabat-sahabat boleh tengok daripada permukaan dalam dia ni . Di mana permukaan dalam ni ada habuk, di mana habuk daripada filter . Okey. Macam habuk kertas pun ada. Okey, ada kesan habuk sikit, ada kesan macam
macam besi. Okay, so sikit abaikan ni, mungkin daripada habuk, daripada grinder sikit. So kat sini ada kertas lah, di mana kertas ni lah yang okay, sekejap nak potong juga ni gaya ni. Kita nak potong juga. So sikit nak potong juga, sikit tak puas hati lagi. Dan kerja-kerja potong ni memang sikit suka lah, setiap komponen tu. Okay, so kita potong lagi. Letak komponen pertama dulu. Dia ada satu besi je untuk mengukuhkan dia punya ni je. Selain itu tak ada lah. Okey, ngam. Dah potong. So kalau kita tengok kat sini, dia punya kertas ni dalam keadaan okey. Dalam keadaan di mana kita tengok adalah kesan dia punya petrol-petrol, habuk-habuk petrol yang kotor. Sekejap ni. Kita tengok. Kita tengok kat kertas ni. Okey. Okey, kalau kita tengok memang ada lah, memang memang ada nampak kotor-kotor dia. Memang ada nampak kotor-kotor dia. Ni. Alright, ni. Semualah. Oh, kertas ni. Okay, kertas yang mencegah minyak kotor sampai ke depan. Kertas sahaja. Kalau kita tengok sebelah belakang ni putih sikit, cantik sikit. Yang belakang ni hitam, di mana dia, mungkin lah yang ni minyak, minyak duduk kat luar, dia akan masuk tengah-tengah baru pergi ke injector. Okay, so dah siap potong. Kita dah tengok, kita dah rasa berpuas hati. So terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah tengok untuk petrol filter yang sikit potong ni. Oh, ada lah habuk dia. Habuk-habuk hitam lah yang lama duduk dalam ni. Habuk-habuk petrol ni. Kotoran-kotoran. Okay. Alright, tak pernah nampak lah. Okay. Alright, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah menonton. Okey, jangan lupa subscribe untuk video yang akan datang. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang support Siki. Okey. Segala kekurangan daripada Siki, Siki minta maaf. Ilmu yang sebut kekurangan yang Siki sampaikan. Okey, next time kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share kepada sahabat-sahabat lain. Terima kasih. Assalamualaikum.